Halo, Assalamualaikum. Anda bersama saya lagi, Faiz. Hari ini puasa yang ke berapa tak tahu. Hari ini 2 Mei. Sabtu. Tapi kerja. Tadi baru settle. Masa hantar kerja, jadi tunggu komen dari klien. Kita beriadah seketika. Cari kemenangan. Sekiranya ada kemenangan. Oh, ketinggalan. Sementara nak tunggu klien komen-komen, kita mencarkan tanggungjawab kita sebagai pejuang di medan perang. Allah, tak fokus. Tak apalah. Senang eh. Nak mau lari. Kejar dia. Hai, dia lari. Eh, boleh kejar. Oh, itu jadi pot dia dah. Allah. Sniper. Barang main sniper. Kata. Bagus. Dua sekali, satu bom. Ngamuk sikit. Walaupun tak ada harapan nak menang. Alamak, lima lagi. Sniper dia duduk situ je. Buang masa betul. Okay, fine. Ambil lah. Nak menang sangat. Bukan hebat sangat pun. Habis. Kekalahan yang kita dapat. Okay, next one. Crush. Ha, kita geng. Otai-otai 100 lebih. So confirm menang lah ni. Confirm menang. Sangkut lah. Tak nak menang dia sangkut. Come on. Otai-otai ni. Otai bagaimana. Manjat terus. Confirm menang lah ni. Alamak. Huyo, meletup bom mana tu. Fine. Let's go. Ngatuk mata. Eh, geng kita. Tak ada brother ni. Kami harap. Ui, dia semua dia pulun. Friendly predator missile inbound.
Oh, siapa tembak? Diri. Sam turret ready for deployment. Okay. Kita panjat kat sini. Sangkut pula. Mari kita tengok apa yang ada. Alah, tak ada pula mangsa. Oh Allah, beratur pula kat situ. EMP out. Changing mag. Alamak. Habis. Hang. Puas hati. Kemenangan yang pertama untuk hari ni. Okay, kita try next one pula. Last. Okay, last game kita main dekat Crossfire dengan kita tak dapat geng-geng hotai dah. So lost. Belum apa-apa dah lost the lead dah. Aduh eh. Aduh. Ui, tembak belakang eh. Tak nak kawan. Sangkut lah pula. Tinggi sangat bom. Alah, come on lah. Yes. Salah, tinggi sangat. Balik bom. Oh, sniper lah atas. Killer drone deployed. Friendly shock RC has been destroyed. It's too close. Fight harder. We've taken the lead. We tied for the lead. Taking the lead. It's too close. Fight harder. We've taken the lead. Kau juga geng-geng ni. EMP out.
is coming. Hunter killer drone deployed. Friendly shock RC has been destroyed. Canggih-canggih ya orang ni. Alamak, reload tadi ni pula. Habis. Alhamdulillah, menang lagi 50-20. Okay, cukup. Hilang sekejap ngantuk sebab aku tak tidur daripada sahur tadi. Sekarang dah pukul 1. Siap kerja, submit kerja, bagi kat klien. So, tunggu klien komen, main game sekejap. And aku baru main untuk 12 minit saja. Okay, cukup tu. Tak boleh lama. Okay, terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum. Please subscribe. Boleh pun subscribe. Terima kasih kepada yang dah subscribe. Jangan lupa tekan like and comment. Share kalau boleh. Bye. Assalamualaikum. Mission accomplished.